Balik. Hello? Ya. Kali ke? Siaran petang kan dah sambut dah juga orang. Tidak ada lah, ada kan? Ini punya gaya kita. Kamu aja. Kelak, kelak. Aja, balik ke perahu. Kita orang. Action! Nek, tau pasal, tau pasal dia. Playback tu tau. Kira kan? Ah, kain dah kan pulang dah. Tapi, mai boleh. Anak kau dah. Kau pergi dah. Mereka dah.